Oh. Jangan kat dalam punya ya. Abis cepat nak pergi situ ya. Abis tak ada way nak pergi showa pun. Abis tak ada way. Way? Ah, tu kunci pintu. Oh ya? Yeah? Tak boleh pergi mana-mana pun. Abis apa tak nak? Abis pergi ke atas sampah tu. Pergi ke atas sampah banyak tu. Pergi. Ada dekat di end dah. Ada di end. Oh. Betul ya? Sikit dalam basement. Semuanya ha. Tu basement. Jangan terkejut tau Abi. Oh. Takutnya. Ayo ya depan. Ya depan jangan terkejut tak Abi. Jangan terkejut sangat. Pergi straight. Jom. Gah. Tahu. Tak tahu ya. Tak ada apa? Pingat atas. Gah. Tu Jeff Curious. Oh. Tak nak Jeff Curious ni. Ah, nak atas tangan, nak atas tangan. Oh. Abi, jangan gerak kat bilik tu. Ah, lompat tau, Abi. Pergi dekat bilik tu, lepas tu lompat jam. Jeff Curious, na. Abi, buat yang macam happy. Dia buat apa? Oh! Wow! Abis kenapa Abis lompat macam pusing-pusing apa? Hebatnya pergi kat... Oh my god! Dang-dang! Abis jumpa Jeff Curious, lepas tu kita nak atas sampah, kita duduk kat atas skrin tu. Yum! Wow! Ha, jom. Jom pergi cari Jeff Curious. Cepat Abi nyai. Eh, Abi macam dancing je kat. Tu Abi jatuh macam slip. Kosong. Kalau kosong makan banyak tu. Oh. Jom. Oh. Oh, dia suka kat pintu tu. Jom. Pergi. Ah, cuma tu. Abi. Asyik ni tu nak pergi kat belakang ni. Nak ambil key dah. Pergi kat rumah dia. Aku kena kutu Abi. Ketak. Abi. Keluar Abi. Oh. Part 2 in the dumps. Yeah. Kan kat